Rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to the segment. Apa khabar guys? Saya harap anda semua dalam keadaan sihat, dan kepada siapa yang masih lagi belum subscribe, saya harap anda boleh tekan butang subscribe, dan kepada siapa yang dah subscribe, thank you so much guys for subscribing. Okay guys, malam ni sebelum kita mulakan rancangan kita, saya just nak ingatkan kepada anda yang kita dah available di Spotify dan juga di Apple Podcast. Anda boleh cari the segment Markas Puaka. Okey, malam ni 5 kisah yang kita nak ketengahkan. Semuanya kisah yang dihantar melalui Google Form dan juga email, dan ini adalah kisah yang pertama. Assalamualaikum kepada Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey Hafiz, nama saya Muhammad dan saya ingin berkongsikan 2 kisah pendek misteri ataupun 2 kisah pendek mistik yang saya alami semasa saya menggunakan Max Highway. Jadi Fiz, kisah yang pertama ni dia berlaku pada tahun lepas. Jadi saya dan juga seorang kawan daripada Bukit Jalil dalam perjalanan pulang ke Cyberjaya. Jadi pada awal dia tu, tayar kereta saya ni pancit, seolah-olah macam dipancitkan oleh seseorang. Jadi saya terpaksalah menukar ke tayar spare. Dan kita orang bergerak sekitar lebih kurang dalam pukul 3 pagi. Yelah, sebabkan pakai tayar spare kan, tak boleh lah orang kata nak bawa laju-laju sangat dan sebagainya. Jadi bila kita orang dah masuk dekat Max Highway ni, saya memandu di laluan yang paling kiri dengan kelajuan lebih kurang dalam 70-80 km lebih kurang. Dan dalam perjalanan tengah bawa kereta ni, secara tiba-tiba saya macam terhidu satu bau busuk yang sangat kuat Fish. Memang kuat bau busuk ni. Dan bau busuk ni saling tak tumpah macam bau bangkai Fish. Tapi bila dah bau macam ni, saya macam okey, buat-buat tak tahu je lah, buat-buat tak gerti je kan. Dan terus memandu sehinggakan kita orang selamat sampai dekat MMU. Jadi masa sampai dekat MMU ni, saya pun pergilah tanya dekat member saja, bro, kau tadi masa kita lalu dekat Max Highway ni, kau ada bau apa-apa? Bau apa? Dia cakap, bau apa? Kau tak ada bau apa-apa? Macam bau bangkai, bau busuk. Tak ada, aku okey je. Jadi itu gangguan mistik secara pendek lah yang saya nak ceritakan kepada Hafiz. Sekadar bau je. Dia tak adalah macam nampak kelibat ke apa, tak ada. Tapi walaupun tak nampak kelibat Fish, kenderaan saya pada ketika itu rasa macam berat sangat. Itu kisah yang pertama. Jadi kisah yang kedua ni pula,
Kisah yang kedua ni terjadi baru-baru ni. Baru-baru ni sekitar dalam pertengahan penghujung September macam tu. Jadi masa ketika tu saya dengan kakak nak pulang ke rumah daripada Cyberjaya menghala ke KL. Jadi bila sebelum sampai dekat Bukit Jalil tu, kita orang akan melalui satu selekoh ke kanan selepas pada Tol Seri Kembangan. Kalau korang tahulah dia ada satu selekoh ke kanan. Jadi pada ketika tu saya bawa kereta dekat lane yang paling kiri, lebih kurang dalam 90-100. Okay, bawa slow je lah masa tu. The reason why saya bawa slow ni pun Fiz, disebabkan kakak saya ni tak sihat dan dia macam rasa mual dan sebagainya kan. Okey lah. Jadi ketika mendekati selekoh tu, saya macam ada ternampak tau. Ternampak kelibat seorang lelaki menunggang motosikal di laluan kecemasan. Nampak Mamat ni. Tapi pada awalnya tu tak ada semacam pelik sangat. Tapi yang pelik dia, yang sedikit peliknya adalah motosikal dia ni tak ada sebarang kata lampu depan ataupun belakang. Dan lelaki itu berpakaian serba hitam termasuk helmet dia pun hitam juga. Jadi saya macam, apa ni kan? Jadi sebelum sampai ke selekoh tu, saya nampak yang motosikal tu masuk ke arah kiri. Jadi saya pelik. Sebab kan setelah saya mendekati dekat tempat tu, tak ada ruang pun sebenarnya motosikal tu nak masuk. Hanya ada divider besi je Fish. Jadi macam mana saya boleh nampak yang Mamat tu boleh corner ke kiri, masuk ke kiri? Jadi saya pun tanyalah dekat kakak saya masa tu kan, Kak, nak tanya sikit kak, akak ada nampak tak motosikal tadi? Dia kata. Lepas tu dia macam, motosikal? Motosikal apa pula ni? Dia tanya. Jadi saya pun menjelaskanlah bahawa motosikal tu lalu dekat laluan kecemasan dan tiba-tiba dia menyimpang ke kiri. Dan kakak saya pun menyuruh saya jangan langsung bercerita pasal benda tu dan teruskan perjalanan sampai rumah. Dah dik, kau ni jangan banyak cerita boleh tak? Kau bawa je lah kereta ni sampai rumah. Tiba-tiba kakak sound macam tu lah. Dan gangguan tu setakat tu je lah. Jadi itu antara sedikit sebanyak kisah yang saya nak kongsikan kepada Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Saya nak minta maaf kalau katakan kisah ni tak seram. Tapi bagi saya yang mengalami kisah ni, walaupun benda ni tak adalah seseram mana, tapi benda ni macam agak mistik. Dan dia seolah-olah macam meninggalkan tanda tanya, kenapa kejadian macam ni berlaku? Adakah disebabkan kemalangan yang meragut nyawa ataupun sebaliknya? Dan saya ni pula adalah seorang jenis yang macam agak sukar untuk mengaitkan kejadian pelik dengan benda-benda mistik. Kiranya benda-benda mistik ni adalah benda yang terakhir yang saya akan fikirkan. Dan pada kebiasaan juga, saya ni memang memandu secara laju lah. Lebih kurang dalam 140-160 km. Kelajuan yang macam tu adalah kelajuan yang normal bagi saya. Kan? Memang sangat-sangat jarang saya pandu kereta dengan perlahan. Jadi apa yang saya boleh simpulkan dekat sini, kalau katakanlah kita memandu secara laju, berkemungkinan hantu tu tak sempat nak kejar kita agaknya. Gurau je pis. Akhir kata daripada saya, kita semua ni perlu memandu dengan cara yang selamat dan insyaAllah kita semua akan baik-baik je. Saya doakan semua warga di segmen dilindungi oleh Allah. Sekian daripada saya. Assalamualaikum. Itu dia guys, kisah yang pertama. Kisah yang pertama yang dikongsikan oleh Syahiruldin dengan kisah dia yang berjudul Max Highway. Okey, saya pun tak tahu kenapa saluran TikTok pada malam ni saya bercerita macam biasa dan tiba-tiba dia limitkan saya punya show ni. Saya pun tak tahu apa hal. So you guys akan tengok the views akan drop like gila-gila punya. But whatever, kita akan teruskan juga. Okay, alright guys, jom kita teruskan dengan kisah kita seterusnya. Kisah yang kedua. Kisah yang kedua ni kisah yang dikongsikan oleh, kejap saya tengok Kisah yang kedua, kisah yang dikongsikan oleh Vince. Jom kita dengarkan kisah yang kedua.
Selamat malam Hafiz The Segment dan serta seluruh penghuni Markas Puaka. Saya ni biasa dipanggil Vince di kalangan sahabat-sahabat dan juga saya ni berasal daripada Sabah. Dan saya merupakan pendatang baru dekat dalam channel The Segment ni. Jadi kandungan yang dipaparkan serta dikongsikan memang menarik, serta saya kerap mengikuti kisah-kisah seram yang dikongsikan oleh para subscriber. Jadi dengan itu, saya pun nak kongsi juga. Saya pun nak kongsikan juga pengalaman mistik serta seram yang pernah saya alami, dan pada malam ni saya ingin berkongsikan dua buah cerita. Dua buah cerita yang berlaku pada diri saya ni. Jadi kisah yang pertama ni, kejadian ni berlaku semasa saya berusia 7 tahun, iaitu pada tahun 1991. Bertempat di salah sebuah kuartus kerajaan pedalaman terpencil dekat negeri Sabah, di mana pada masa tu bapa saya bertugas sebagai seorang guru dan ditempatkan di kawasan berkenaan. Jadi Fiz, pada mulanya kita orang sekeluarga ni memang tinggal dekat kuartus tu. Tapi disebabkan gangguan-gangguan mistik, gangguan-gangguan seram yang telah dilalui oleh bapa saya, yang telah dilalui oleh ibu saya, maka ibu serta adik-beradik saya yang lain berpindah untuk menetap dekat kampung. Jadi Fiz, antara gangguan yang selalu berlaku dan juga dialami oleh ibu saya adalah seperti suara mengilai tengah-tengah malam. Dengar suara mengilai di tengah-tengah malam. Kadang-kadang terasa macam diperhatikan dengan entiti gaib punya juga. Jadi Fiz, pernah sekali tu ibu saya ni tiba-tiba menjerit semasa sedang menyidai pakaian, disebabkan dia terasa macam ada orang yang tak kelihatan telah meniup bahagian muka dia. Dan dia tengah-tengah sidai kain ni, tiba-tiba dia terasa macam ada orang tiup muka dia. Jadi menjelang malam hari, keadaan rasa sunyi je Fiz, sunyi. Jadi dengan berbekalkan lampu minyak tanah, dan pada ketika tu memang orang kata bekalan elektrik masih lagi belum tersedia dekat kawasan tu. Jadi Fiz, nak bagikan gambaran kepada Fiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Kedudukan kuartus tersebut betul-betul bersebelahan dengan hutan tebal, di mana seringkali akan kelihatan binatang liar seperti rusa ataupun pelanduk berlega di kawasan kuartus pada awal pagi. Selalunya macam itulah. Jadi Fiz, kembali kepada cerita asal saya ni. Jadi cerita asal saya ni, kejadian ni berlaku apabila bapa saya pada masa tersebut demam, lalu mengambil keputusan untuk berehat di kuartus, dan juga dalam masa yang sama saya juga mengalami demam dan saya pun tak pergi ke sekolah. Jadi rumah kuartus kerajaan tempat kita orang tinggal ni terdapat beberapa gambar model wanita yang dilekatkan pada dinding. Yelah, zaman-zaman tu zaman-zaman retro Fiz, kan? Jadi pada ketika itu, tengah-tengah santai, kita orang tengah berehat pada ketika tu, secara tiba-tiba saya menyedari bahawa salah satu gambar model wanita yang berada dekat dinding ni sedang memahatikan kita orang. Dan memang jelas Fiz, dan memang jelas nampak yang mata dia ni macam bergerak-gerak. Jadi saya beritahu bapak saya tentang kejadian ni. Dan bapak saya kata, tak apa, biarkan je, dia kata. Dan selang beberapa minit, nampak sekali lagi gambar tersebut sedang memahatikan kita orang. Dan kali ini gambar tu siap senyum lagi Fiz. Gambar tu siap senyum. Jadi selepas pada kejadian tersebut, bapak saya pun terus bergegas bangun dan terus membawa saya mandi disebabkan nak balik ke kampung. Jadi kita orang ni pun bertolak lah lebih kurang dalam pukul 8 malam macam itulah. Dan perjalanan daripada daerah berkenaan ke kampung kita orang ni mengambil masa lebih kurang dalam 1 jam 20 minit macam itulah lebih kurang. Disebabkan keadaan jalan yang belum sepenuhnya berturap serta gelap diselubungi dengan hutan yang tebal. Jadi Fiz, lebih kurang dalam 15 minit ataupun setengah jam perjalanan, saya pun terlelap. Yalah, budak-budak kan, asal masuk kereta confirm tidur.
Jadi dalam perjalanan tersebut, bapa saya telah mengalami satu lagi kejadian yang menyeramkan, di mana sesampainya kita orang di kawasan perkuburan Cina, kelihatan entiti lembaga perempuan Cina lengkap memakai pakaian pengkebumian, menahan kenderaan dengan keadaan berdiri dekat tepi jalan dengan tangan dia yang melambai-lambai. Tapi yang pelik dia, kepala dia hanya tunduk ke bawah sambil-sambil tangan dia melambai-lambai. Rambut dia panjang, Fiz. Memang panjang rambut dia. Jadi pada ketika itu bapak saya berhentikan kereta lebih kurang dalam jarak 100 meter daripada kawasan perkuburan dan mengharapkan adalah kenderaan lain yang akan lalu dekat kawasan tersebut. Akan tetapi tak ada satu kenderaan pun yang melalui kawasan berkenaan kecuali kita orang je yang berada dekat situ. Jadi Fiz, dengan memberanikan diri, bapa saya terus memecut kenderaan tanpa menghiraukan lembaga berkenaan, dan selepas saja kita orang ni melalui kawasan berkenaan, bapa saya memandang cermin pandang belakang. Dia tengok cermin pandang belakang, dan alangkah terkejut dia, ayah, pada ketika itu bila dia pandang cermin pandang belakang ni. Entiti yang dia nampak dekat tepi jalan tu kini dah duduk di belakang kenderaan. Dia tengah duduk dekat seat belakang dengan kepala dia yang tunduk ke bawah. Jadi pada ketika itu bapak saya macam terus tolak cermin tu, tak nak pandang belakang dah, dan dia terus pandu kereta macam biasa sehinggalah tiba di kawasan Pekan. Bila sampai je dekat area Pekan, barulah entiti tu menghilang. Jadi Fiz, bila sesampai je dekat Pekan dan disebabkan masih lagi diselubungi dengan perasaan seram, bapa saya meninggalkan saya yang telah lelap dekat dalam kenderaan tu, lalu pergi ke pasar malam, di mana waktu tu hampir menunjukkan lebih kurang dalam pukul 10 malam. Tapi ditinggalkan saya sorang-sorang dalam kereta. Dan selang beberapa minit kemudian bapa saya pun tiba dan kita orang pun menghalalah balik ke kampung. Jadi Fiz, keesokan paginya tu, saya pun pergilah ambil beg galas yang tertinggal dekat dalam kereta, dekat bahagian seat belakang kan. Sebab kenapa? Ya, masa dah sampai kat rumah semalam tu, saya terus keluar daripada kereta, terlupa nak ambil beg tu. Bila saya buka je pintu belakang, saya dapati terdapat 2 helai daun bunga cempaka putih yang diletakkan di atas kerusi belakang kenderaan ni. 2 helai. Saya macam pelik lah, macam daun apa pula ni kan. Saya ambil daun tersebut dan saya pun bagilah dekat ibu saya. Tapi ibu saya memang mati-mati tak nak pegang langsung daun tu, disebabkan bapa saya telah menceritakan kejadian yang dia alami semalam. Jadi selang beberapa bulan berlalu, barulah bapa saya menceritakan kejadian tersebut kepada saya. Dan alangkah terkejutnya saya pada ketika tu, Fiz, yang bapa saya memang sanggup tinggalkan saya dalam kereta seorang-seorang. Dia pergi ke pasar malam. Nasib baik tak ada apa-apa benda yang berlaku kan. Itu cerita pertama saya. Dan cerita yang kedua ni pula, Fiz, kejadian ni berlaku semasa saya masih menuntut di salah sebuah college di sekitar tahun 2003-2004. Jadi semasa cuti semester, saya kerap ke rumah teman sekolej yang berlokasi di pedalaman Sabah. Dan kita orang ini memang selalu bersembang dekat rumah dia sehinggakan larut malam kan. Tak fikir buku apa, bersembang sampai ke malam. Jadi sahabat yang dimaksudkan ni mesra digelar dengan nama Max oleh rakan-rakan college. Jadi pada satu malam tu, saya dengan Max berbual-bual lah dekat rumah sampai tengah-tengah malam kan. Yelah, budak muda lah katakan. Banyak orang kata cerita-cerita yang kita orang nak sembang kan. Jadi Fiz, dalam tengah kusyuk berbual ni, macam biasa lah, si Max ni tiba-tiba dia mulakan cerita-cerita seram dengan niat dia cuba nak menakut-nakutkan saya. Jadi Fiz, dekat daerah kita orang ni, terdapat satu rumah jenis banglo lama yang tidak berpenghuni dan telah ditinggalkan, di mana tempat tersebut selalu juga berlakunya kejadian-kejadian mistik dan juga seram. Jadi Fiz, banglo tersebut betul-betul terletak di tepi jalan utama, di mana laluan yang akan saya gunakan untuk balik ke rumah.
Jadi bila saya dah berborak dengan Max sampai tengah-tengah malam ni, saya pun cakap lah kat Max, Max aku nak balik dululah. Dan saya minta dirilah daripada Max nak balik kan. Sebab kenapa? Mata dah mengantuk masa tu, Fiz. Jadi pada ketika tu saya pun teruslah bergegas menghidupkan kenderaan sebelum bergerak. Sebelum bergerak. Jadi masa dah nak gerak ni, Max sempat bergurau dengan saya masa tu. Bro, hati-hati kalau kau lalu dekat tepi banglo lama tu. Banglo lama tu berpuaka tau. Sambil-sambil dia macam menganjing saya lah. Dia gelak-gelak kan. Jadi saya pun cakap lah dekat Max ni, Max kau ni mulut jahat lah kau ni Kau tak ada benda lain nak cakap. Aku tahulah aku balik seorang, tapi mulut tu jagalah sikit cakap. Dan kita orang pun bergelak lah masa tu. Jadi Fiz, semasa saya bergerak daripada kediaman Max ni dan terus memasuki jalan utama tu memang sunyi sangat-sangat. Dan masa tu memang saya dah nak balik ke rumah lah. Tengah bawa kereta time tu, secara tak sedar saya pun telah sampai di kawasan banglo lama yang dikatakan. Dan dengan tiba-tiba daripada jarak 100 meter dekat depan, saya boleh nampak seakan-akan ada kelibat manusia yang sedang berdiri betul-betul di bahu jalan raya utama ni. Saya nampak orang. Pada mulanya tu saya tak ada syak apa-apa lah. Sebab saya merasakan yang individu tersebut mungkin perlukan bantuan. Jadi bila saya bawa kereta saya ni, saya pun high beam kereta saya ni kan. Lampu kereta saya ni saya switch ataupun saya tukar kepada lampu tinggi. Dan dengan perlahan-lahan melalui kawasan tersebut, dan bila saya betul-betul berada dekat dengan individu yang dimaksudkan tadi ni, saya memang nampak dengan jelas, Fiz, di mana individu tersebut memakai kain jubah putih dengan terselit ataupun dengan terpalitnya beberapa kesan darah. Dan yang lebih menyeramkan, individu tersebut tak ada kepala. Individu tersebut tak ada kepala sambil-sambil melambai-lambaikan tangan dia, seolah-olah menahan kenderaan yang lalu dekat kawasan tersebut. Jadi bila saya sedar benda ni, Fiz, saya pun tak ada cerita banyak. Saya pun terus pecut laju kenderaan saya tanpa menoleh ke belakang. Dan saya tak fikir apa dah, bawa je laju-laju. Memang betul-betul takut Fiz masa tu. Saya tekan pedal minyak saya sampai habis ni kan? Jadi bila sampai je dekat rumah, saya terus keluar daripada kereta. Saya terus lari meninggalkan kenderaan saya ni dan terus ketuk pintu rumah. Ketuk macam orang gila ketuk pintu rumah ni. Nasib baiklah pada ketika tu adik saya masih lagi belum tidur, sebabkan dia tengah sibuk main game dekat PlayStation 1 dia tu, PS1 dia tu. Jadi bila dia dah buka pintu, saya terus terkejah masuk ke dalam rumah, terus pergi ke bilik, capai selimut dan terus tidur. Jadi keesokan harinya tu, saya pergi periksa kereta saya ni. Dan alangkah terkejutnya apabila terlihat ada beberapa helai daun pokok cempaka juga dekat tempat duduk belakang, di mana daun tersebut tak pernah saya ataupun siapa-siapa letak sebelum ni. Jadi selepas pada kejadian tu, saya demam 3 hari akibat daripada perasaan seram yang dialami, dan juga pengalaman ni dia seolah-olah macam mengajar saya untuk tidak melalui lagi kawasan tersebut pada waktu tengah malam. Cumanya persoalan saya sekarang ni, apa kena-mengena daun pokok cempaka ni dengan benda-benda yang saya alami ni? Jadi itulah Hafiz, kisah yang saya nak kongsikan dengan Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Selamat malam. Itu dia guys, kisah yang dikongsikan oleh Vince. Dua kisah yang dikongsikan oleh Vince, iaitu kisah yang pertama adalah kisah berkenaan dengan perempuan kubur Cina, dan kisah yang kedua adalah kisah berkenaan dengan entiti tidak berkepala. Seram cerita dia ni. Terima kasih Vince di atas satu penceritaan yang baik yang saya rasakan, disebabkan penulisan Vince ni dia
structured. Okay, dia punya penulisan ni memang orang kata karangan bahasa baku lah, senang cerita kan. Orang kata memang karangan SPM A1 punya ni. Dia macam tu lah. Terima kasih Vince di atas satu perkongsian yang menarik pada malam ni. Okay, jom kita bacakan kisah kita yang seterusnya. Kisah yang seterusnya ni, kejap, 2, 3. Okay, kisah yang seterusnya kisah pendek je. Kisah yang dikongsikan oleh Izmir Shah. Jom kita dengarkan. Assalamualaikum kepada Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nama saya Haris, bukan nama sebenar. Dan saya ada kisah yang ingin saya kongsikan kepada Hafiz dan juga kepada semua pendengar Markas Puaka. Dan ini adalah kisah saya yang ada kawan yang mata dia hijab terbuka. Jadi kisah pertama yang saya nak kongsikan dengan Hafiz ni sewaktu saya masih sekolah pada tahun 2015-2016, sewaktu form 4 form 5 macam tu. Jadi macam biasa lah Hafiz, bila lepas balik pada sekolah, setiap petang memang saya akan main futsal. Saya akan main futsal, main badminton ke dengan kawan-kawan yang ada dekat area rumah ni. Jadi untuk pengetahuan Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka, rumah saya ni adalah rumah apartmen yang ada banyak blok-blok ni. Dan untuk pengetahuan Hafiz juga, setiap kali nak pergi turun main petang, lagi-lagi nak main badminton, memang akan pergi rumah seorang kawan ni yang nama dia Amir. Okey. Dan setiap kali nak pergi badminton mesti kena pergi rumah dia yang duduk dekat blok depan blok saya untuk ajak dia pergi main. Every time memang ajak dia. Jadi Fiz, nak dijadikan cerita, waktu on the way turun tu, kita orang tak gunakan lift sebab lagi cepat nak turun kan. Lagipun rumah Amir ni berada dekat tingkat 1 je pun, guna tangga lagi cepat. Jadi masa tu kita orang 3 orang, saya, adik saya dan juga si Amir ni lah. Jadi macam biasa Hafiz, budak-budak kan, nak turun tangga ni macam-macam benda lah kita orang borak-borak kan. Dan bila dah dekat dengan tangga tu, kiranya ada lagi satu kali lah nak turun tangga ni, tiba-tiba si Amir ni diam. Lepas tu si Amir ni macam dia suruh diam. Macam Jadi saya pun tanyalah kat si Amir ni, kau asal ni? Tiba-tiba suruh kita orang diam, kau diam je ni apa hal? Dan dengan tak semena-mena saya nampak mulut si Amir ni, dia macam ada baca-baca tau. Baca-baca sikit, mungkin surah-surah ataupun dia baca ayat kursi ke apa, wallahualam, saya tak tahu. Jadi bila saya nampak keadaan Amir macam ni, dengan mulut dia yang terkumat kamit ni, dan pada ketika tu saya nampak muka dia macam-macam agak tercengang ni, kita orang pun terus lari sampai ke court. Jadi bila dah sampai dekat court tu, saya pun tanyalah dekat Amir, kau ni apa hal Amir, tiba-tiba ni, kau nampak apa tadi? Tak ada bro, aku nampak benda tu dekat tangga, betul-betul dekat penjuru masa kita nak turun tadi tu. Masa dia cerita macam tu Fiz, meremang bulu rumah kita orang. Dia kata dia nampak benda tu tengah duduk betul-betul dekat ujung tangga, yang masa tangga terakhir yang kita orang nak turun ni. Padahal waktu siang ni Fiz. Itu kisah yang pertama. Jadi kisah yang kedua ni pula, sewaktu adik saya ada kem jati diri yang diajukan oleh komuniti dekat kawasan perumahan tu lah. Jadi adik saya ni pergi ke kem tu dengan kawan kita orang si Amir ni lah. Jadi kem ni saya tak ingat dekat mana dia buat, tapi dia buat dekat kawasan sungai-sungai hutan macam tu. Yang ni adik saya ceritakan, sebab saya tak pergi kem tu pada ketika tu. Okey, saya akan fast forwardkan sedikit kisah ni. Jadi ada satu malam tu, diorang nak kena pergi buat night walk. Semua wajib dan kena pergi night walk tu. Ataupun dalam arti kata lain, setengah-setengah orang panggil benda ni sebagai operasi burung hantu. Kan? Jadi kawan kita orang si Amir ni at first memang tak nak pergilah. Dia dah bagi dah macam-macam alasan untuk bagi dia dikecualikan.
Dan Amir ni pula memang tak nak bagi tahu orang lain yang dia ni hijab terbuka. Kawan-kawan rapat dia je yang tahu. Dan salah seorang daripada kawan-kawan rapat dia adalah saya lah. Jadi selepas kena paksa beberapa kali, dia pun kenalah pergi. Dan sepanjang on the way nak ke hutan tu, si Amir ni tak henti-henti duk baca surah-surah. Sebabkan mata dia orang ni kena tutup dengan kain. Jadi bila Amir ni dah rasa langkah dia tak terhenti, maknanya orang yang bawa dia tu dah berhenti. Dah berhentilah bawa dia pergi ke tempat tu. Dia macam tu lah. Dia jalan kan. Jadi masa dah berhenti ni, orang tu pun buka lah kain dekat mata si Amir ni. Dan mulut Amir ni masih lagi tak henti-henti duk baca surah-surah macam-macam ni. The moment orang tu buka kain mata dia ni, Amir cakap macam-macam benda yang dia nampak. Dia nampak benda tu dekat atas pokok. Dia nampak benda tu dekat belakang pokok, dekat tepi. Memang banyak, Fiz. Dan rupa benda tu pun tak payah cakap lah. Rupa benda tu memang muka yang dah teruk, muka yang ngeri, yang menakutkan, yang seram. Jadi bila dia nampak je benda-benda ni, dia terus patah balik pergi ke tempat berkumpul yang macam kat dewan tu. Dia pergi ke tempat assembly point. Dia tak nak teruskan malam tu. Dan itulah Hafiz, kisah yang saya nak ceritakan dengan Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Assalamualaikum. Itu dia guys, kisah yang dikongsikan oleh Haris, bukan nama sebenar, ataupun Izmi Shah, dengan kisah dia yang berjudul Kawan Mata Tiga. Kawan Mata Tiga. Tapi bila kita cerita ataupun bila kita nak bersembang berkenaan dengan orang yang hijab dia terbuka ni, kita ramai kan kawan-kawan yang macam ni. Macam saya, orang yang paling dekat dengan saya yang ada benda kebolehan ni adalah adik ipar saya lah. Dia memang kadang-kadang tiba-tiba dia diam kan. Bila tanya kau apa hal? Tak ada apa kan. Itu je lah jawapan dia, tak ada apa. Tapi kita tahulah, bila kita tengok reaksi muka dia, kita tahulah yang dia ada apa-apa sebenarnya kan. Jadi siapa yang ada kawan-kawan yang macam ni? Cuba komen sikit. Siapa yang ada kawan-kawan macam ni? Kadang-kadang saya nak tertanya juga, mungkin penonton-penonton yang sedang menonton sekarang ni, saya pun nak tahu jugalah. Bila you guys ada kebolehan yang sebegini rupa, korang tak rasa rimas ke? Rasa rimas ke ataupun perasaan takut tu masih ada sampai ke sudah? Macam tu. Ataupun benda tu dah lali sebenarnya. Mungkin anda boleh tinggalkan komen di ruangan komen. Kita tengok macam mana. Anak bujang saya boleh nampak. Dia kata anak bujang dia boleh nampak. Saya macam, seingat saya lah, bila yang saya boleh nampak ni pada ketika saya belasan tahun lah, usia muda remaja kan. Sekarang ni saya muda yang dah lama, muda yang old school. Dulu masa zaman muda belia ni, muda remaja ni. Tapi saya akan nampak benda-benda ni bila saya demam. Bila saya demam, bila saya badan tak sihat, dan saya boleh nampak benda-benda ni kan. Tapi kalau macam saya sihat, okey lah, tak ada nampak apa-apa. Tapi Alhamdulillah sekarang ni, walaupun saya demam ke tak demam ke, saya tak nampak dah. Alhamdulillah lah, saya bersyukur, saya bernasib baik on that particular aspect lah kan. Tapi ada juga orang cakap, sesiapa yang ada kebolehan macam ni, dia orang ni orang kata lebih sharp tau kan. Dan diorang tahu yang mana yang reality, yang mana yang bukan kan. Wallahualam, saya pun tak tahulah kan. Jadi mungkin kepada yang mana yang boleh nampak benda-benda macam ni, mungkin anda boleh tinggalkan kat ruangan komen dan mungkin kita boleh membahaskan benda ni di masa yang akan datang, insyaAllah. Okey, sebelum kita teruskan dengan kisah kita yang terakhir pada malam ni, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua yang masih lagi setia menonton rancangan Markas Puaka pada malam ni, dan juga yang telah menyumbang melalui super sticker, super chat,
dan juga TikTok gift pada malam ni. Kita ada sumbangan daripada Dekok, daripada Jamie Magdalene, daripada Eddie Muhammad, King, Acik Ina, Mr. Ed, daripada Boy, daripada Dark Rabbit, Jardin Channel dan juga daripada Your Mom DJF. Terima kasih di atas sumbangan-sumbangan yang telah dikongsikan. Okey, jom kita bacakan kisah kita yang terakhir pada malam ni. Kisah yang dihantarkan, sebentar ya, saya tengok. Kisah yang dihantarkan oleh Bakar. Jom kita dengarkan kisah daripada Bakar. Assalamualaikum kepada Hafiz dan juga kepada semua penonton Markas Puaka. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi Fiz, ini adalah sedikit coretan daripada aku lah. Coretan aneh sebenarnya. Jadi pengalaman ni adalah guru yang terbaik dekat dalam hidup kita tau. Dan sepanjang hidup aku dah ceburi macam-macam bidang pekerjaan. Tapi pengalaman seram yang tak pernah aku lupakan adalah apabila aku pernah bekerja sebagai pemandu teksi. Kerja pemandu teksi ni tak kira masa tau. Letih memang letih. Tapi kalau rajin, pulangan dia memang masyuk Fiz. Jadi untuk mencari pendapatan yang lebih, malam pun aku tetap bekerja cari penumpang. Aku tak kisah aku balun juga. Dan aku masih ingat lagi pada malam tu, teksi aku ditahan oleh seorang wanita di tepi jalan. Jadi bila perempuan tu tahan teksi aku ni, aku macam agak seram jugalah bila melihat wanita tersebut. Disebabkan wanita tu berbaju serba putih dan rambut dia panjang sampai ke paras pinggang. Kan? Jadi bila aku amati betul-betul perempuan ni aku rasa usia dia 30-an mungkin, 31, 32 mungkin. Jadi aku berhentikan teksi aku dan wanita tu masuk dan duduk dekat tempat duduk belakang. Jadi macam biasalah, bila dia dah masuk dekat dalam teksi aku ni, aku pun cakap lah, Cik nak pergi mana cik? Kampung Seri Asahan. Cakap, Kampung Seri Asahan. Maafkan saya tertekan salah butang. Dia kata dia nak pergi Kampung Seri Asahan. Jadi masa tu aku macam terfikir dalam hati juga, tapi destinasi ni macam agak jauh daripada bandar. Dan jam masa tu menunjukkan lebih kurang dalam pukul 1 pagi. Dan perjalanan nak ke Asahan memang jauh dan jalan dia macam agak sunyi. Jadi aku macam, jauh gila tempat dia ni, aduh. Tak kisahlah. Malam bukannya ada selalu boleh dapat penumpang pun. Redah je lah. Malas aku nak fikir lah, kan? Dah ada rezeki ni, ambil aje lah. Aku berbisik dalam hati aku macam tu. Jadi Fiz, sebagai pemandu teksi, selalunya aku akan cuba untuk berbual-bual dengan penumpang untuk elakkan rasa mengantuk. Jadi aku pun mulalah bertanya pada perempuan ni sebagai orang kata topik untuk mulakan perbualan. Dekat tengah bawa kereta, nama cik apa ya? Dan perempuan ni dia diamkan diri je tau. Mungkin aku cakap perlahan lah kot, sebabkan mungkin perempuan ni duduk kat belakang. Mungkin aku cakap dengan suara perlahan. Aku tanya kuat sikit, Cik nama apa? Dan wanita tersebut masih lagi mendiamkan diri. Jadi aku fikir macam, mungkin perempuan ni tak nak bersembang dengan aku kot. Aku cuba fikir positif je lah. Tak apalah, pinggan tak getak, nasi tak dingin, orang dah tak nak borak, aku pun tak ingin. Aku berbicara dah dalam hati aku, berpantunlah aku dalam hati. Jadi Fiz, gelap gelita malam yang pekat tanpa lampu jalan ni membuatkan aku lebih berhati-hati ketika memandu tau. Dan tengah-tengah aku bawa kereta ni, aku terbau benda yang sangat-sangat busuk, yang bau dia macam najis Fiz.
Aku dah mula dah rasa tak sedap hati masa tu. Cakap apa benda pula ni. Tapi aku just diamkan diri je, dan aku teruskan perjalanan aku untuk hantar perempuan ni. Jadi lebih kurang dalam 45 minit, lebih kurang dalam 45 minit sejam perjalanan ni, aku tiba dekat kawasan asahan. Dan wanita tersebut mula menyapa aku. Abang Rahmat, nanti Abang Rahmat berhentikan saya kat depan ni boleh tak? Masa dia cakap macam tu, Fiz, tergamam aku dibuatnya, Fiz. Macam mana perempuan ni boleh tahu nama aku? Aku buat-buat macam biasa, aku beranikan diri. Dan ketika dia lah, memandangkan ini adalah penumpang aku yang terakhir kan, aku macam okey lah, whatever lah kan. Aku tak kisahlah daripada mana dia tahu nama aku, yang penting aku boleh turunkan penumpang ni. Jadi bila dah sampai dekat tempat yang ditunjukkan ni, aku segera berhentikan kereta. Dan alangkah terpegunnya aku bila melihat ada sebuah rumah yang begitu besar di kawasan pedalaman yang ceruk macam ni. Jadi wanita ni pun terus cakap lah kat aku, perempuan ni cakap kat aku, Abang Rahmat tunggu sekejap saya tak ada duit tambang sekarang, saya masuk rumah ambil dulu, okey? Dia cakap itu. Aku ajar, aduh, kalau ikutkan hati memang aku dah nak belah dah, Fiz. Aku dah mula rasa dah macam ada ada macam benda tak kena dengan perempuan ni. Tapi aku dah pandu jauh malam tu, takkan aku tak boleh tunggu pula. Jadi aku pun cakap lah ke dia, tak apa cik, saya tunggu. Dan wanita tu tersenyum manja pada aku, Fiz. Jadi wanita tersebut keluar daripada kereta. Dan pintu pagar rumah dia ni tiba-tiba terbuka dengan sendirinya. Dan wanita tu terus masuk ke dalam rumah. Dan degupan jantung aku dah makin laju dah ni. Cakap siapa pula yang bukakan pagar rumah ni? Aku dah bingung dah masa tu. Jadi memandangkan aku masih lagi berada dalam kereta, aku masih lagi boleh menahan ketakutan aku pada ketika tu. Dan secara tiba-tiba telefon aku ni berdering. Halo. Halo. Halo Abang Rahmat. Abang Rahmat boleh masuk ke dalam rumah saya sekejap tak? Ish, perempuan ni call pula. Daripada mana pula dia dapat nombor telefon aku ni? Daripada mana dia dapat telefon aku ni? Aku dah makin cemas masa tu, Fiz. Dan pandangan aku pada wanita ni dah semakin mencurigakan tau. Aku dah mula panik. Dan aku secara tak sengaja aku jawab kat dia, okey cik, boleh, tak ada masalah. Aku cakap macam tu kat dia. Aduh, mana mungkin aku nak keluar daripada kereta aku ni. Seram dia pada ketika tu bukan kepalang, Fiz. Tapi disebabkan aku masih lagi belum dapat upah tambang aku ni, aku cuba beranikan diri keluar daripada kereta, masuk kat dalam rumah perempuan ni. Dan aku mula melangkahkan kaki menuju ke pintu rumah perempuan ni. Dan sedang aku berjalan ni, malangnya aku tersepak seketul batu tak tepuk. Aduh. Aku macam mengeluh, aduh. Macam mana pula ada batu tengah-tengah jalan ni? Nasib baik tak luka kaki aku. Dan aku teruskan langkah aku ke depan. Sampailah dekat depan pintu rumah perempuan ni. Jadi aku berdiri je lah dekat depan pintu rumah. Dan aku menjengah ke dalam rumah perempuan ni. Dan aku terdengar suara perempuan tu daripada dapur. Abang masuk dululah bang. Jangan risaulah. Adik lelaki saya ada dalam rumah. Jadi bila dia cakap macam ni, aku macam lega lah sikit kan. Okey lah, tak apalah, aku pun masuklah dalam rumah. Dan wanita tersebut menjemput aku minum kopi yang telah dihidangkan dia. Abang jemput minum dulu bang. Aku macam apa benda pula ni? Nak bayar duit aku ke tak nak ni? Jadi aku pun dengan tanpa segan silu duduk dan mulalah mengangkat cawan kopi tu untuk diminum. Jadi lepas aku minum ni, Fiz, terdengar yang wanita tu menutup pintu rumah dia. Kerkek. Aku dengar bunyi ni.
Lepas tu aku pun tanya dekat dia, "Cik, kenapa tutup pintu, cik?" "Tak ada bang, dekat luar ni banyak kekatu, takut nanti masuk ke dalam pula." Jadi masa tu aku cuba fikir positif je lah Fiz, memandangkan aku percaya bahawa adik lelaki perempuan ni berada kat dalam rumah tu juga. Jadi wanita tu, dia pandang je aku sambil-sambil tersenyum-senyum pandang aku ni. Lepas tu tiba-tiba perempuan ni cakap, "Abang, hati-hati tau bila berjalan dekat depan tu. Minta maaf lah, abang tersepak batu tadi kan." Dia cakap macam ni. Aku dah menggigil masa tu Fiz. Macam mana perempuan ni boleh tahu yang aku tersepak batu sedangkan dia berada dekat dapur? Dah macam-macam persoalan dah bermain dekat dalam kepala otak aku ni Fiz. Aku cakap, apa benda ni? Perempuan ni pakai ilmu hitam ke? Mulalah kepala otak aku dah mula celaru lah ni. "Abang, berapa saya hutang abang?" RM20 je cik." "Kejap ya, saya ambil duit." Dia cakap macam tu. Jadi wanita tersebut pergilah ke meja solid berdekatan dengan televisyen untuk mengambil duit itu. Dan ketika tu, kedudukan wanita tersebut membelakangi aku tau. Dan aku mula teringat pesan kawan-kawan aku kat kampung. Dia kata kalau nak tengok orang yang mengamalkan ilmu hitam, kita kena duduk dekat belakang dia dan mengejek dia daripada belakang. Kalau dia tahu yang kita tengah mengejek dia, maka sahlah dia adalah pengamal ilmu hitam. Sebab syaitan yang dibela oleh pengamal ilmu hitam ni sentiasa duduk dekat bahu dia. Dan sebab itu dia tahu apa benda yang kita buat walaupun kita berada dekat belakang dia. Jadi bila teringat pesan member aku kat kampung ni, aku macam okey lah, why not aku cubalah tips yang disarankan oleh kawan aku ni. Jadi masa aku tengah tengok dia pergi kat meja solid tu, dan aku macam menjelirkan lidah aku kat perempuan tersebut. Dan secara tiba-tiba Fiz, perempuan tu, "Abang Rahmat, kenapa jelir-jelir Abang Rahmat? Kopi saya tak sedap ke?" Macam nak runtuh jantung aku ni Fiz. Apa malang nasib aku malam tu. Kenapalah aku masuk dalam rumah setan ni? Dan pada ketika tu Fiz, aku dah nekat untuk terus tinggalkan rumah tersebut dan terus lari keluar. Aku pun terus bergegas berdiri dan terus terjah ke pintu rumah. Aku cuba tolak pintu rumah. Aku cuba untuk tolak pintu tu, tapi tak berjaya Fiz. Pintu rumah tu tak boleh nak buka. Puas aku tarik, aku tolak pintu ni, masih tak boleh buka pintu ni Fiz. Aku tak putus asa. Aku pergi ke dapur. Aku cuba untuk buka pintu dapur juga untuk keluar. Puas juga aku tolak tarik pintu tu, masih tak berjaya Fiz. Takutnya aku pada malam tu Allah ajalah yang tahu. Jadi pada ketika tu Fiz, aku dah mula rasa putus asa nak buka pintu rumah ni. Dan secara tiba-tiba perempuan tu muncul dekat dapur rumah. "Abang Rahmat nak pergi mana ni bang? Tak nak ambil duit tu dulu ke?" Sambil-sambil dia menunjukkan duit RM20 dekat aku. Sambil-sambil dia menunjukkan duit RM20 dekat aku. "Tak apalah cik. Cik lepaskanlah saya cik. Saya minta maaf kalau katakan saya ada buat salah apa-apa kat cik. Tolonglah cik. Saya nak keluar daripada rumah ni cik. Tolonglah cik." "Abang, rumah saya ni semuanya jenis sliding door bang. Nak buka abang kena selak. Kalau abang tolak ke, abang tarik ke, memanglah dia tak boleh buka bang." Jadi aku pun selak pintu rumah tu. Boleh buka pula pintu ni. Aku terus keluar. Jadi bila setiba je dekat luar rumah perempuan tu, aku mula perasan ada CCTV yang dipasang dekat luar rumah dan juga pagar rumah perempuan ni menggunakan pintu automatik. Jadi aku terfikir sendiri, patutlah tadi pagar ni boleh terbuka sendiri kan. Mungkin melalui CCTV ni tadi kot perempuan tu dapat tahu yang aku tersepak batu. Jadi perempuan ni pun tanya balik, Abang Rahmat betul ke tak nak duit ni bang?
Terbaiklah abang, saya bagi abang rating 5 star dekat GrabCar ni, okey? Dia cakap itu. Dan aku fikir balik, oh patutlah perempuan ni tahu nama aku, tahu nombor telefon aku, kan? Aku sebelum ni bawa teksi je, baru je cuba-cuba nak buat GrabCar masa tu. Kan? Mana dah tahu sangat pasal application GrabCar ni. Jadi dengan tersimpul, malu aku membalas lah, tak apa cik, jangan risau cik, tak apa, saya ikhlas hantar cik tak perlu bayar pun tak apa, it's okay. Kan? Malunya tu bukan kepalang pis masa tu, kan? Aku segera melangkahkan kaki ke kereta dan terus memandu keluar daripada kawasan Asahan ni. Makin kuat bau getah skrap pagi-pagi buta ni. Itu je lah kisah yang aku nak kongsikan dengan Hafiz dan juga kepada semua penonton Markaz Puaka. Assalamualaikum. Aduh yai, itu dia kisah. Kisah yang dikongsikan oleh Bakar dengan kisah dia yang berjodoh pengalaman pemandu teksi. Aduh yai, memang setan betul lah cerita ni kan. Tapi sebenarnya kalau korang perasan ataupun kalau korang terdengar tadi masa saya tengah bercerita ni, dan ada dengar something tak? Bunyi macam ada dengar tak? Tak sure you guys dengar ke tak lah. Okay? Tapi itu yang berlaku, sebab itu saya macam diam sekejap dan saya pandang ke belakang. Okay? Sebab anak-anak saya memang dah naik ke atas. Sebab selalunya kalau macam kata anak-anak saya dah naik ke atas, saya punya wife akan tag saya, kata okay, kita orang nak tidur dah ke atas dan sebagainya. Okay? Macam ada kuku garu pintu kan. Betul, saya dengar benda yang sama sebenarnya. Itu yang saya terdiam kan. Dan saya pun membaca cerita ni dengan penuh emosi dan perasaan. Tiba-tiba memang saya kena scam juga dengan cerita ni sebenarnya kan. Tapi cerita the best. Okay, cerita the best. Okay, saya rasa itu saja guys untuk malam ni di saluran YouTube, dan insyaAllah kalau ada masa kita akan berkongsi lagi dengan lebih banyak kisah-kisah seram yang kita nak ketengahkan. Okay, jadi jangan lupa like, share dan subscribe channel The Segment, dan insyaAllah kita akan jumpa lagi on the next coming episode. Assalamualaikum, bye bye.